السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سترسيا مصنف رحمه الله تعالى ومن شانكا Aduh musa tak keluar air kita. Lah. Ha. Masalah, hal fil Qur'ani, Said. Ada ada dalam Qur'an itu tambah apa kalimah Zaidah Ataupun huruf Zaidah. Ada, ada dalam bahasa Arab. Kan dia ada. orang kata apa? Perkataan, Kalimat atau huruf yang kalau tak ada pun maknanya boleh dipahami. Maknanya boleh difahami. Allah. Saya pula lari pula kamera ni. Chapel. Yang ni dia panggil Zaidah. Dah -da. Jadi, adakah dalam Quran kita boleh sebut ada huruf Zaidah? Tapi sebenarnya, isu yang Betul yang kita kena faham ialah Walaupun kita kata Huruf za'idah atau kalimah za'idah Tambahan uh, Kalau tak ada boleh dipahami Tetapi kewujudan Kalimah itu dalam bahasa Ada fungsi Dia bukannya tambahan yang tidak ada apa-apa fungsi ya? Jadi hakikatnya Kita akan baca Kata orang oh, sunyi tapi anda nak terangkan dulu Hakikatnya kita kena faham konsep zaidah itu sendiri. Ya. Konsep zaidah. Maknanya zaidah di sini bukannya tambahan yang sia-sia. Bukannya ya. Masalahnya kalau kita kata zahaba Ahmadu ila al-madrasah. Ha. Lepas itu kita tambah di depannya, katalah qad. Qad zahaba Ahmadu ila madrasah Ya. Dan kita tambah lagi. Laqad zahaba Ahmadu ila al-madrasah. Memanglah kalau qad dengan laqad di depan ni tidak ada. Ayat dia mustaqimah tak boleh faham tak? Moh Ahmad telah pergi ke sekolah. Tak gitu. Tetapi bila kita tambah qad zahaba. Laqad zahaba. Adakah tambahan ini tidak memberi fungsi baru bagi struktur ayat dan makna? Jawapannya tidak. Dia memberi struktur baru dan makna baru. Ya. Kerana bila ada penegas, ya, maknanya kita sedang bercakap dengan orang yang ada sedikit keraguan. Kita tambah satu penegas. Kita kata dekat dia, Zahabah Ahmadu Ilan Madrasah. Dia kata, Hakkan sungguhkah? Kan? Kita kata, qad Zahabah. Dia dah pergi. Betul lah. Sungguh lah. Ha, itu terjemahan dia pun dah jadi beza dah Lepas tu dia kata, Hakkan sungguhkah? Kan? Ka'an ni, ra'aytu hu'una. Seakan-akan aku nampak dia dekat sini. Dia kata lah, Kad Zahabah kita sumpah pula kata dia memang dah pergi sekolah ha? jadi tambahan kad dengan lakak depan itu walaupun tak ada jumlah itu memanglah mafhumah memanglah perkataan itu boleh dipahami tetapi takkan sama bila ada tambahan ha, jadi di sini pasal apa kita kena faham juga pasal ulama-ulama tafsir mutaqaddimin ni pengguna saja dalam i'rab mereka depa kata kalimah ni zaidah dan tapi zaidah di sini zaidah dengan ziyadat makna bukannya zaidah semata-mata zaidah tanpa ada sebarang fungsi dari sudut makna boleh faham tak kan kalau ngaji bahasa Arab dia fahamlah kan jadi itu yang musannif nak bincang di sini kerana kadang-kadang setengah orang dia faham bila kata zaidah maknanya benda itu ditambahan, maknanya kalau tidak ada pun tak ada masalah. Kita kata sebenarnya bila tidak ada memang ada masalah. Masalah dari sudut makna dan fungsi kalimah dan khitab telah berbeza dan berubah. Tak kan? Telah, telah, telah berubah. Okay. Macam bila kita kata, apa beza? kalau kita kata uqsimu bihadzal balad aku bersumpah dengan negeri ini dengan la uqsimu bihadzal balad memang orang kata la zaidah zaidah tapi ada fungsi Tak ada takkid takrar qasam untuk ulang sumpah tidak sama dengan uqsim bihadzal balad dengan la uqsimu bihadzal balad Jadi ini uh, Duduk perkara ini kita kena jelas. Jadi setiap fungsi dari segi taukit, segi ini semua kena dilihat dari sudut ilmu ilmu balara. Memang kalau kita belajar dalam ilmu nahu, nahu fokusnya ialah pada struktur asas ayat bahawa jumlah itu mestilah boleh difahami. Jadi memanglah bila orang belajar nahwu asas dia kata kalimah ni zaidah Malah, kalau tidak ada pun ayat itu sempurna dah boleh difahami ada makna ada makna sudah menjadi kalam itu perbincangan nahwu tapi di sana kita ada ilmu maani ilmu makna dari sudut makna bahawa setiap apa kita kata kan apa beza na'buduka wa nasta'inu bika Maknanya ialah Boleh dipahami kalau kita sebut Na'buduka wa nasta'inu bika Dipahami Tapi tidak akan sama dengan fungsi Iyaka na'budu Wa iyaka nasta'in ya. Tak akan sama Kerana bila berlakunya Takdim dan takhir di sini Memberi faedah al-hasru wal-qasr kan. Jadi inilah perkara yang kita kena آه فهم طيب سنين مصنف ديكتا قلنا إن القرآن الكريم يستثمر دائما برفق أقل ما يمكن من اللفظ في توليد aksari ma yumkin min al maani bahawa al-Quran itu sentiasa pada dalam cakapannya sentiasa menggunakan lafaz yang paling minimum tetapi makna yang paling maksimum Selalunya sentiasa menggunakan al-qasdu fil lafzi wal wafa'u bil ma'na contoh ini masih lagi dalam kategori apa nama al-qasdu fil lafzi wal wafa'u fil makna أجل تلك الظاهرة بارزة في كله إني أدل سبناعنا إني أدل شري شري ينجلس بجسمه أيها القرآن يستوي فيها مواضع إجماله التي يسميه, يسميها الناس مقام الإجاز ومواضع تفصيله التي يسمونها مقام الإطناب ولذلك نسميه إجازا كله لأننا نراه في كلا المقامين لا يجاوز سبيل القصد ولا يميل الى الاسراف ميلا ما ونرى ان مراميه في كلام في كلام في كلا, في كلا, في كلا, في كلا المقامين لا يمكن تأديتها كاملة العناصر والحلأ بأقل من الفاظه ولا بما يساويها فليس فيه كلمه الا هي مفتاح لفائده جليله وليس فيه حرف إلا جاء المعنى. هنالا ماذا دون القرآن دو تدى أدى كلمة ولو بون دالم إقرام ولو معنى هو سبوك دي أدى كلمة زائدة تنبهان تنبهان دي سيني بوكا تنبهان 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 معنى قائده ريبه كتا الزيادة في المبنى زيادة في المعنى قائده ريبه الزيادة في المبنى ziyadatun fil ma'na penambahan dalam struktur ayat sama tambahan huruf kah, tambahan kalimah kah, ya membawa kepada penambahan makna tambahan huruf misalnya dah kata zahaba tambah hamzah depan azhaba adakah sama zahaba dengan azhaba Beza bagaikan langit dengan bumi. Zahabah pergi. Zahabah memergikan. Kan? Baik ha. buat orang. Bagi pi halau. Ha. Jadi. eh, uh, itu dari segi kalimah. Kan? Fa'ala ya fa'alu. Tambah ya depan. Daripada madhi di mubarak. Demikian juga penambahan kalimah. Kan? الزيادة في المبنى زيادة في المعنى. أي ستيح حروف تambahan الأحرف الزائدة يعني يدل الاصطلاح المنعنى علماء نهوزبود الأحرف الزائدة. تبي دقي سدو علم معاني. تيدا Ada tambahan. تيدا Ada tambahan. يا حقيقةً، ال penambahan itu adalah perlu dan mesti. karena setiap tambahan melaksanakan fungsi tambahan dengan konteks nahu tadi di sisi konteks ilmu balaghah melaksanakan fungsi yang berbeza fungsi yang baru ya? dan dan apa, apa kewujudan kalimah yang dianggap dari segi nahu itu sebagai tambahan adalah darurah mesti dari segi bayan dan ma'ani ya? dan badi jadi ini kita kena uh, clear cut dalam masalah ini لذلك يعني دع عنك قول الذي يقول في بعض الكلمات القرآنية إنها مقحمة وفي بعض حروفه إنها زائدة زيادة معنوية ودع عنك قول الذي يستخف كلمة التأكيد فيرمي بها في كل موطن يظن فيه الزيادة لأنك تبقى غير مغاير من أنك إذا كتا كتات عددنا القرآني مقحمة كلمة كلمة ما يا يعني. yang seolah-olah macam mukhamah ni maknanya dia dimasukkan sebagai leretan, meleret. Tidak. Ya. Atau dia adalah tambahan yang yang orang kata apa? Tidak perlu. Sekadar untuk simbolik. Tidak. Ataupun orang yang mengambil ringan dengan bila kita sebut dalam Quran, ziyadah di sini, tambahan di sini, ialah litakid. Untuk penegasan. Seolah-olah macam penegasan itu adalah sesuatu yang jadi dia mengaji dalam nahu dia kata taukid ni kan dalam bab tawabi'. Of course, taukid ni dalam bab tawabi' bukan makna you jangan faham tawabi' itu ialah mentang-mentang uh, makna tawabi' itu ialah ikutan. Ya. Yeah? Cuba kita ambil konsep struktur ayat terbahagi kepada umdah dengan fadlah. Umdah dengan fadlah. Adakah fadlah ini sesuatu yang tidak penting? Contoh fadlah macam hal, ya? Apa nama maf'ulun bih bahagian maf'ulun bih bagi fi'il lazim pasalannya? Kan, fi'il lazim yang tidak berhajat dari segi ah, tengok. Ini ini benda yang kita boleh bagi faham di sini. Bila kita belajar kita kata fi'il terbahagi kepada lazim dengan muta'ali. Trans tak transitif dengan transitif. Kata kerja, tak transitif dia tidak perlu kepada objek. Tidak perlu kepada maf'ulun bih. Apa maknanya tidak perlu di sini? Ya, apa maknanya tidak perlu? Adakah tidak perlu ni maknanya memang bukan. Maksudnya dari segi Arab sahaja. Dari segi tata bahasa. Bukan dari segi makna ya ya kerana macam kita ambil kalimah zahaba zahaba fi'il lazim kan orang uh, kalau satu orang kata zahaba ahmad ahmad telah pergi okey kan ada jumlah itu telah sempurna daripada kata pasal ada ada fa'il dengan fa'il. Dan sebabkan Zahaba ini tidak perlu kepada maf'ulun -um bih, maka kalau kita nak tambah maf'ulun -um bih, kita kena guna harfu -e jar, adil dengan harfu -e jar. Ila al-madrasah. Tapi adakah tambahan ila al-madrasah ini tidak penting? Ha? Ya. orang kata, Zahaba abi, buat aku dah pergi. Pak aku dah pi. Mungkin bagi orang yang dah tahu ke mana pak dia pi. Ya. Destinasi ke mana pak dia ni pi, tak penting bagi orang yang dah tahu. Okey, tambahan ila makan ma, ila makanin ma itu tidak penting bagi soalan. Kalau ayat ini datang bagi menjawab soalan, hal zahaba abuka? Maksudnya orang yang tanya tu dah tahu Pak dia Nabi mana? Pak Han dah pidah. Dah pidah pi tu. Pidah tu. So kita pun kena faham Pak Cik ni kalau tanya Pak aku pergi mana maksudnya ada destinasi yang kita dah maklum. Tapi bagi orang yang tak tahu, yang tidak ada tersawur, mana pi tak dia. Kan? Adakah tambahan ila al-haj, pergi haji kah? Ila al-makta, pergi pejabat. Zahab Abi ilal Adakah ilal maktab ini tidak penting? Dia hanyalah lebihan. Ah, ha. kalau kita terima fadlah, lebihan. Oh. Lebihan bukan sebarang lebihan. Kan? Jangan jadi orang kata <laughs> uh, uh, benak macam apa nama geng-geng apa nama geng -geng, evolutionis darwinis kan dia tengok dalam badan manusia ni ada ada apa? Ada appendix. Kan? Kan appendix ni kan makna appendix ni kan mulhak Kan bila kita buat tesis, waktu kita ada appendix. Adakah appendix ni tak penting je? Ha, cik, Han, cik Adakah appendix yang kita letak dekat tesis di hujung tak penting? Kalau tak penting, buat apa? Ha? buat menyemak. Kan? Sebab kita kata kalau kita ambil walillah ilmu konsep tesis kan sekarang konsep tesis ialah lebih kurang lah. Dia depan nak al-qasdu fil lazi wal bil ma'na. Maksudnya kalau boleh jangan cakap melarut Tak mau. Ha? Jadi kalau appendix ni tidak penting. Gamak kita pi interview orang. Adakah tidak penting? Kita kata ni appendix. Apa ni dia apa gambar? Gambar dia duduk tengah interview orang yang dia dakwa kata dia interview tu. Nampak gambar ni tak penting ah. Inilah bukti bahawa dia tidak pelagiat bahawa dia tidak bohong dalam tesis dia. Kata dia he uh, conducted an in the interview then he never done that. Itu tak. Apa ni tu penting. Mustahak mesti ada. Kan? Jadi kalau kita kiaskan kepada appendix dalam badan manusia. Dia mentang-mentang dia tengok appendix itu tergantung di bawah, di hujung. Lepas tu appendix itu lama-lama kalau dah apa ni, rosak, boleh buang. Dia kata tak penting. Dan dia kata ini dah dalil. Manusia ni dulu datang daripada binatang yang makan rumput, makan apa tumbuhan. Jadi appendix itu tertinggal, terlebih. Ha. <laughs> dia kata ini, dah dalil evolusi. Ha. Kita kata eh Habis kalau orang sakit kencing manis Kan Kena potong anggota dia yang tertentu Yang dah rosak, yang dah sakit Maknanya anggota tak penting lah kan? Nampak tak Cap lah pemikiran Punyalah benar Kan tidak ada lebihan yang tidak berguna dalam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia berkata, tengok penguin, Penguin ada sayap ke dia terbang ada. Kan? itu dalil bahawa penguin ni dulu berevolusi daripada asalnya binatang burung tapi sebab dia lama-lama dia tak terbang ke apakah akhirnya sayap tu tetap tak ada fungsi. Tapi tinggal sayap. Tapi sayap tak ada fungsi. Dah ya burung. Sayap tu ada fungsi. Kan? Untuk penguin tu boleh meluncur laju daripada penguin kan bila dia masuk dia terjun layak, air lepas tu dia keluar boleh tengok penguin bila penguin keluar daripada laut, dia keluar tu macam roket, chung keluar. Apa yang membolehkan dia keluar begitu laju macam roket? Sayap dia tu lah, kepak tu. Yang <laughs> kata tak penting. Ha kan? Ha. Jadi kita kata bagaiman? sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam ciptaan dia, dalam perbuatan dia tidak ada yang tidak penting. Semuanya penting. Maka pada kalamnya, Tuhan tidak bercakap melalut. Tuhan tidak bercakap melalut. Ya? Ha, itu kita kena faham. Jadi sebab itulah konsep Al-Quran itu. Ialah ijaz. Al-Qasdu fil lawzi wal wafa'u bil ma'na. -ma Tuhan tidak bercakap benda yang tidak perlu. Kerana dia tidak buat benda yang sia-sia. Dia hakim. Hikmah. Tuhan hikmah dalam semua perbuatan dia. Termasuklah perbuatan dia adalah percakapan dia. Ya, perbuatan Tuhan di antaranya ialah kecakapan. Jadi kalaulah Tuhan menafikan di sana ada afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina turja'un ay yahsabu al insanu ay yutraka suda Tuhan menafikan di sana ada kesia-siaan. Ada kelalutan pada ciptaan makhluk objek asing yang bukan daripada zat dia pun dia kata tak ada benda yang sia-sia. Semuanya hikmah belaka. Takkan tiba-tiba pada sifat dia sendiri, pada perbuatan yang merupakan sifatnya, pada perkataannya, Al-Quran Al-Karim. Ada benda yang sia-sia. Tak masuk akal, tak logik. Kan? Jadi inilah yang musuhnya terdekat di antara bentuk i'jaz, ya, bentuk kehebatan Al-Quran Al-Karim. Tidak ada Kesiasiaan ya. Menunjukkan bahawa Dia datang daripada Tuhan Daripada Milladun Hakimin Khabir Memang sungguh datang Daripada Tuhan yang maha bijaksana Yang maha Pakar dalam segala perkara ya. Kerana manusia Tidak lepas daripada Kelalutan boleh jadi tak satu orang orang main tanya dia hal Zahabah abu faham dah pergi ke mak dia tanya mak dia tanya mak dia dalam maksud soalan mak dia tu ialah pak hang pergi berjabat dah ke walaupun mak tak tahu kita fahamlah boleh tak seorang manusia menjawab na'am ummi Zahabah abi ila al maktab atau dia kata qad zahab dan mak dia bukannya ragu-ragu pun kalau dia cakap mak dia memang percaya. <laughs> dia tak... Tapi pasal dia mungkin tidak dia tidak tahu isi hati mak dia. Mak aku ni tanya pasal dia nak make sure ke atau memang dia tanya itu dia hanya mustahbirah ke dia hanya nak tahu ke? Kan? Jadi kita tak tahu yang ghaib. Kita tak khabir. Bila kita tidak khabir, kita tidak boleh jadi hakim secara sempurna. Yaqillatil khubrah wal khibrah. <laughs> Karena kita ada lack pada knowledge. <laughs> ya. Jadi, bila kita tidak mengetahui saya nak belak benda kadang-kadang kita mungkin bercakap dengan orang dengan perkataan yang tak sepatutnya, tak, tak perlu. Tak perlu. Yeah. Kalau, awak yang tambah kad depan tu, benar -benar, bukan aku tak percaya kat hang. Ha? Ha? Kan? Bukannya tak percaya. Ah, yang hantar makat tu sebab pasal. Dia hantar tu seolah-olah macam mak dia macam tak percaya dekat dia. Jadi dia kena buat satu penegah untuk memberitahu mak dia kata pak dia yang madah pi. Kan? Dan bagi contoh contoh biasa contoh budak sekolah saja ni. Kan? Ya, kita faham sama-sama. <laughs> Tapi jadi jelas penambahan kad di sini tidak tidak perlu dari segi relatif fi nafsil amr walaupun pada sangkaan fi za'min mutakallim perlu tapi Quran tidak ada begitu Tuhan dia bercakap dia Muhammad mengetahui kepada siapa itu ditujukan ya jadi setiap tambahan penegasan taukid yang ada dalam ayat Quran itu ialah sempurna perfect yang mana kalau kita cabut Kita buang eh, Itu tidak akan lagi menjadi Seperti makna yang lagi. Dia dah berubah ya. Kalau kalam manusia pun berubah Kan Peguam tanya dia eh? Peguam tanya dia Dia sebagai satu orang saksi Peguam tanya Hal fi'alan zahabta ila makan Ma kaza wa kaza fi tarikhil ma fi yawmil ma Ha dia suruh ke hampir tempat ni sekian-sekian apa semua -sekian, dia pun kata zahab tu. Naam, zahab tu. Ya. Dia sebagai seorang saksi dan soalan sekarang ni soalan untuk memeriksa. Tak cukup untuk dia jawab sebagai sekadar zahab tu. Kerana orang yang bertanya ini adalah orang yang sedang inquiry, orang yang sedang uh, bertanya. Ya, untuk meyakinkan untuk mendapatkan kepastian. Sebetulnya dia kena jawab dengan penegas-penegas yang maka mungkin lebih daripada satu. Mungkin dia kena kata, Wallahi. Demi Allah, sumpah dan sebagainya. Kena kena tamah penegas. Jadi, di sini kita apa nama dapat lihat bahawa manusia kalam manusia tidak tidak sempurna kadang-kadang dia menggunakan tambahan pada bukan tempatnya kadang-kadang dia tidak menambah kalimah yang sepatutnya dia kena tambah ya, tetapi al-Quranul Al Karim bila dia tambah satu perkataan tak Taala cakap ada tauqid ada penambahan huruf tambah kalimah Maka semua itu ada fungsi yang kalau tidak ada tambahan itu tidak akan sempurna khitab itu. Dia tidak lagi menjadi perfect Hilang dia punya keindahan. Hilang dia punya mu'adizat. Okay? Jadi kita, kita kena hati-hati. Quran tidak boleh gugur pada satu huruf. Ya? Bahkan apa nama? di antara kehebatan Al-Quran itu boleh dibaca dalam antara tukul dengan Al-Quran itu ada sabati ahruf boleh dibaca dengan pelbagai bentuk bacaan ya. dan sabati ahruf itu tidak lari daripada Al-Qira'ah al Al-Qira'atul Asyarah al-kumra 10 qiraat mutawatirah yang yang besar. Ya. Dalam tu semua ada. Hang tak larilah. Jadi kita tengok bagaimana perbezaan qiraat kadang-kadang memberikan penambahan makna. Ya. Penambahan hukum tafsiran bagaimana qiraat mentafsirkan zaman satu zaman sendiri subhanallah Dan ini adalah kehebatan Allah Taala bila dia bercakap ana yang cakap ni bukan manusia bukan jin bukannya makhluk Tuhan azza wajalla yang mana dia lah yang mengajak kita ar rahmanu 'allama al-Quran khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan Tuhan yang ajak kita bercakap maka dia yang paling maha bercakap sekali

di ta'kidih atau la takun wal yubli an yakuna bil mawdhi' hajah ila hada ta'kid ala hatta lubih jangan jadi macam orang yang bila kaji tentang al-Quran dia tidak mengkaji tentang keperluan apa yang disebut ulama sebagai tambahan atau ziada atau taukid penegasan ini dan dia tidak renung dan tidak ambil perhati ya sedangkan pada tambahan ini ada ada mu'jizah ada kehebatan dan keagungan Ada miracle Al-Quranul Karim yang mana kalau dia renung, dia ambil perhati akan terserlah padanya kehebatan. Kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. <tong> هنالك أجل، هذا وذاك فإن الحكم في القرآن بهذا الضرب من الزيادة أو شبهها إنما هو ضرب من الجهل مستورا أو مكشوفا بدقة الميزان الذي وضع ال الع عليه أسلوب القرآن <بالقرآن>

tak sama. Huruf yang dikatakan uqhimat ini, kalau tidak ada, tidak sama kekuatannya dengan ketika dia ada. Ya? Ha. Jangan kamu ingat bila kata dia adalah muqhamah, dia adalah muzadah, dia adalah tambahan, ataupun dimasukkan, istilah-istilah yang -istilah dipakai oleh ulama' Jangan kamu ingat maksud ulama ni tambahan tidak ada. Faedah, ada faedah yang besar. Ya. Tidak tidak jauh tidak ada beza di antara kaf tashbih Kamislihi di sini yang dikatakan dia ni kaf muqhamah atau zaidah atau li taukid ini dengan ta pada tuah. <tuh> kan? Tak mana kekuatan hantuah dia kata pada huruf ta. Maksudnya kalau buang ta, tukar jadi buah, jadi buah. Kan? Mana kata ta tu memang penting. So hakikatnya, kaf kamislihi ini setaraf bahkan lebih lagi daripada huruf ta dalam tuah yang kalau dibuang diganti dengan huruf lain jadi buah. Ya. Itu mananya kita kena faham. Tidak ada tambahan. Tidak ada tambahan yang sia-sia. Wa -sia. khudh nafsaka anta bil-ghawsi fi talabi asrarihi al-bayaniyah ala daw'i hadha al-misbah. Kau kalau kau jumpa macam ni kau menyelam, selam ke dalam dalamnya. <coughs> pada mencari rahsia-rahsia penjelasan pada tambahan-tambahan di sinilah tempatnya kita nak menyelam, nak melihat keindahan, keagungan, kehebatan kalam Tuhan. Ya. Ha. Dan hakikatnya subhanallah, memang itulah. Sebab itulah ulama tafsir selalu memberi perhatian kepada kalimah-kalimah tambahan ini. Kerana di sinilah ia akan menyerlahkan, menzahirkan فَتَبَ الْقُرْآنُ هُوَ مُعْجِز يَ مَلْمَحَ مُسْوَحٍ أَوْ أَنَّهُ تِذَا أَنَّهُ لَا فَإِنْ عَمِيَ عَلَيْكَ وَجْهُ الْحِكْمَةِ فِي كَلِمَةٍ مِنْهُ أَوْ حَرْفٍ فَإِيَّاكَ أَنْ تَجْعَلَ أَنْ تعجل كَمَا يعجل هؤلاء الظانون ولكن قل قولا سديدا هو أدنى إلى الأمانة والإنصاف قل الله أعلم بأسرار كلامه ولا علم لنا إلا بتعليمه ثم إياك أن تركن إلى راحة اليأس فتقعد عن استجلاء تلك الأسرار قائلا أين أنا من فلان وفلان كلا فرب صغير مفضول قد فطن إلى ما لم يفطن له الكبير الفاضل dia kata kalau engkau tak dapat angkat, ya dibutakan tersirna daripada melihat hikmah pada kalimah atau huruf tambahan itu jangan sama sekali awas jangan sampai kamu tergesa-gesa seperti tergesa-gesanya golongan yang mengatakan tidak ada faedah itu Ya. Sebaliknya katalah perkataan yang lebih dekat dengan amanah dan insaf, katalah Allahu a'lamu bi asrarih. Allah lah yang paling mengetahui apa rahsia pada tambahan kalimah ini. Ya. Dan tidak ada ilmu bagi kami melainkan dengan pengajaran daripada Allah sendiri. Dan kemudian, awas. Jangan pula kamu memilih jalan untuk berputus asa daripada menyingkap dan menggilap rahsia dengan mendakwa kalau ulama yang begini besar pun tak dapat nak jelaskan apa rahsia sebalik tambahan ini sekian siapalah aku jangan kerana banyak orang yang kerdil kecil dapat menangkap apa yang tidak dapat ditangkap oleh orang yang lebih berilmu atau orang yang dewasa yang lebih besar kedudukannya dan lebih hebat ilmunya

Orang mukmin macam pokok tu. Lalu Abu Umar dalam hati dia terdetik kata pokok kurma. Tapi sebab dia yang paling kecil dalam majlis, pokok dia pun ada, Abu Bakar pun ada. Jadi dia segan lah nak jawab. Jadi siapa pun tak dapat tangkap. Semua sahabat-sahabat yang besar-besar ni tak dapat nak tangkap. Dan Nabi kata, naklah. Kurma. Alah, sebab kurma ni, Semuanya ada faedah. Jadi orang mukmin ni tidak ada ruang untuk dia tidak berfaedah. Macam pokok kurma. Kan. Jadi dia pun kata kat pak dia. Kan. Sebenarnya aku teka dah kurma kan tapi aku segan nak habak macam apa semua orang-orang tua-tua. Aku budak je. Ibn Umar kata uh, Umar bin Khattab kata hang jawab tadi tak ada orang yang bangga lain pada aku lah. aku pun mesti bangga Hang anak aku boleh jawab tahu, soalan yang sahabat-sahabat besar tak ada jawab. Kan? Tengok Omar bin Al-Khattab uji Ibn Abbas. Ibn Abbas dilantik menjadi wakil rakyat yang paling muda di zaman Ibn Umar. Dari zaman Umar bin Al-Khattab. Ya? Yeah? dalam usia remaja telah dilantik menjadi ahli dewan syura, dewan mesyuarat kerajaan, jadi senator. Sahabat-sahabat yang yang tua-tua heran. Kan? Jadi Omar berkata uji kan tentang apa nama isyarat bagi idza jaa nasrullahi wal fath. Dan Omar kata inilah tanda wafatnya Nabi SAW. alaihi wasallam. Jadi itulah. Bayangkan. Ya. Ada. Jadi kan kata bila kita. Ini ayat ni tuju kepada orang. Pengkaji lah. Talibat to ni penuntut ilmu. Aa, bukan makna bila. Kata kita ni mengaji. Kita hormat ulama. Betul ni. Bukan makna sampai kita tak boleh fikir. Ya. Dan mungkin ada benda-benda tertentu yang. Mereka juga tertinggal. Jadi bila kita. Sebab itulah orang tak berhenti tulis kita tafsir. Ya. Ulama-ulama sampai lah masih lagi. Ya? Tidak ada satu orang boleh mendakwa kata dia sudah dapat tangkap semua rahsia Quran. Ya. Tidak ada. Subhanallah. Sebab tu Ibn Taymiyah sendiri, sebelum nak tafsir satu ayat, <coughs> sampai seratus tafsir. لا. فجد في الطلب ويقول ربي زدني علما فعسى الله أن يفتح لك بابا من الفهم تكشف به شيئا مما عمي على غيرك والله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور ولنضرب لك مثلا penting kau berdoa minta Allah Taala. Aku Rabbi zidni Tuhan suruh, Rabbi zidni ilma. Tuhan tambahkan kepada ku ilmu. Minta tambahan ilmu supaya mudah-mudahan Allah Taala akan tunjuk kepada kita. Dan Allah itu dia mengeluarkan orang mukmin daripada kegelapan menjadi cahaya. Jadi apa yang kita tak tak jelas, apa yang kita tak pasti dengan kita mohon petunjuk kepada Allah. Dalam hadis Qudsi kata, kata ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum. eh, hamba-hambaku kamu semua ni dalam keadaan sesat tak tahu apa. Ya? Tidak ada ilmu. Maka minta petunjuk dan bimbingan dariku aku akan bimbing dan tunjuk kepada kamu. Sebab tu kita disuruh ulang-ulang Eh -ulang, siratal mustaqim. Seulang.

بدأ آيات سبلس فرما الله تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير من الله تعالى كتام فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يعني إذا رجعوا مسأله ليس كمثله شيء. لقد أكثر أهل العلم قد ترادفت كلمتهم على زيادة الكاف بل على وجوب زيادتها في هذه الجملة. فرارا من المحال العقلي الذي يفضي اليه بقاؤها على معناها الأصلي من التشبيه، إذ رأوا أن حين تكون نافية الشبه عن مثل الله، فتكون تسليما بثبوت المثل سبحانه، أو على الأقل محتملة بثبوته وانتفائه، لأن السالبة كما يقول علماء المنطق تصدق بعدم الموضوع. او لان النفي كما يقول علماء النحو قد يوجه الى المقيد وقيد الى المقيد وقيده جميعا تقول ليس لفلان ولد يعاونه ان لم يكن له ولد قط او كان له ولد ولا يعاونه وتقول ليس محمدا اخا لعلي اذا كان اخا لغير علي او لم يكن اخا لاحد وقليل منهم من ذهب الى انه لا بأس ببقائها على اصلها اذ راى انها لا تؤدي الى ذلك المحل لا نصا ولا احتمالا لان نفي مثل المثل يتبعه في العقل نفي المثل ايضا وذلك انه لو كان هناك مثل لله لكان لهذا المثل لك لكان لهذا المثل مثل مثل قطعا وهو الاله الحق نفسه فان كان متماثلين يعد كلاهما مثل لصاحبه، واذا لا يتم انتفاء مثل المثل الا بانتفاء المثل وهو المطلوب. وقصار هذا التوجيه لو تاملته انه مصحح لا مرجح، اي انه ينفي الضرر عن هذا الحرف. لكنه لا يثبت فائدته ولا يبين مسيس الحاجة اليه. الست ترى ان مؤدى الكلام معه كمؤداه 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 مؤداه بدونه سواه وأنه إن كان قد قد ازداد به شيئا فإنما ازداد شيئا من التكلف والدوران وضربا من التعمية والتعقيد وهل سبيله إلا سبيل الذي أراد أن يقول هذا فلان فقال هذا ابن أختي خالة فلان فما إذا إذن إلى القول بالزيادة التي يسرونها باسم التأكيد ذلك الاسم الذي لا تعرف له مسمى هنا فإن التأكيد المماثلة ليس مقصوداً البتة والتأكيد النفي بحرف يدل على التشبيه ومن الإحالة بمكان. قصي بالانجليزي قالت لي مسألة ليس كميث شيء علماء بحث كتاب علماء تفسير yang متأخرين. banyakkan mereka علماء تفسير. kalangan أهل الكلام. ya. Jadi ayat ini menjadi iskal pada kaidah kalamiah mereka. Macam mana Allah Ta'ala kata Laisa kamithlihi Tiada seperti umpamanya sesuatu. Jadi adakah Allah Ta'ala itu ada umpama? Kan? Kalau kita terfaham gitu, bahayalah. Kan? Jadi mereka kata sebenarnya ini adalah penegas takkit tambahan kan ana depa kata kalau dah umpama pun tidak ada maksud laisa kamithlihi syai tiada sesuatu pun yang sama dengan umpama tuhan maknanya maknanya apa dengan tuhan itu sendiri tentulah lebih tidak ada lagi walaupun tuhan itu tidak ada umpama cuma dianggarkan untuk menegaskan penafian. Itu kebiasaannya yang disebut dia kata. Ya. Tapi pengarang kitab kita sekarang ni dia kata hakikatnya apa yang dibuat oleh ulama-ulama tafsir ini kebanyakannya ialah sekadar untuk memberikan orang kata apa? tabrir, tasih. Kenapa perlu kenapa kaf tu boleh ada? Tanpa menerangkan Faedah dan fusi yang hakiki Bagi kaf ha, Seolah-olah macam Mereka terkejut kenapa benda ni boleh ada Tepsi? Tapi keberadaannya itu Boleh merosakkan kita punya Kaedah-kaedah akliah Yang telah kita buat tentang Tanzih Tuhan Al-Muqalla Jadi kewujudan Kanifli itu mengejutkan mereka Jadi mereka cuba memberikan kita boleh kata seumpama mereka mentakwil makna yad makna wajh makna istawa ya mengapa bila mereka dah buat satu kaedah <coughs> bahawa Tuhan tidak boleh begini tidak boleh begitu tiba-tiba bila mereka pergi al Quran dia tengok al Quran cakap yang berbeza dengan kaedah yang mereka dah buat tadi mereka cuba untuk memberi rationality kenapa Tuhan guna kalimah-kalimah ini. Ya. Sampai ke tahap ada kalangan yang gulu Ada kalangan ahli falsafah dan ahli kalam yang mengatakan ini hanyalah sebagai satu bentuk takhil, pengkhayalan. Kerana orang awam tak boleh faham macam ahli falsafah faham. Jadi dia khayalkan Tuhan tu ada tangan, ada mata, apa semua. Hanya kerana orang awam tak boleh faham. Soalnya macam Quran cakap benda yang Bohong. Tidak ada makna. Ya? Soalnya Quran cakap satu benda yang tidak ada makna. Ya? Sedangkan kita tahu percakapan yang tidak ada wujud empirical adalah tidak rasional. Ya? Ini, ini, ini bahaya. Kan? Ha? Dan itulah apa yang disebut sini kata macam nama Mantik kata dia kata Err... Uh, kerana menafikan penafian itu boleh berlaku dengan ketiadaan maudu' bi'adamil maudu' As salibah tasduku ya, tasduku bi'adamil maudu' nafi itu juga boleh dipakai walaupun maudu' tidak ada. jumlah mula terima maudu' dengan mahmul. Tapi tentulah ini kaedah mantik mithali yang dibawa oleh Aristotle yang tidak selari dengan mantik Islam yang bersifat tajribi. Ya, menafikan satu benda yang tidak ada sama sekali, tidak ada langsung kewujudannya, hanya anggaran atau khayalan itu adalah benda yang yang sia-sia. Jadi tidak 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 selari dengan kaedah. Bahkan seolah-olah macam keberadaan kalimah laisa kamithlihi syai kamithlihi menjadi ayat itu susah pula untuk dipahami sehingga memerlukan kepada tafsiran yang berjela-jela taujih yang pelbagai ya setiap kata yang begini setiap begini mana satu yang tambahan kaf ka mithil dan sebagainya ya

dia melaksanakan tugas yang sangat penting pada makna yang dikehendaki pada jumlah wa annahu law saqata minha la saqatat ma'ahu di'amatul makna bahkan kalau kaf ini dibuang akan runtuhlah tonggak makna ayat aw la tahdimu aw la tahdima min arkanih bahkan akan runtuhlah satu tiang paksi jumlah itu dan maknanya wa nahnu nubayyin laka hadha min tariqayn ahaduhuma adaq maslakan min al-akhar dan kami menegaskan. ya kepada kamu perkara ini daripada dua jalan satunya lebih terperinci daripada satu yang lain kita ambil satu jalan dulu lepas tu nanti kita ambil yang lain jadi ya sekarang ni syekh kata tu dia pesan tadi dia kata yang ulama tafsir semua, bukanlah kita kata semua sebab kebanyakan mereka itu, ya, uh, mentafsirkan mengikut kaedah apa nama, uh, tafsir akliyah yang yang uh, bersandar kepada akli. tapi kita dapati ulama salaf dalam tafsiran mereka tidak ribut-ribut pada kalimah laisa kamithli shay ini ya keributan pada tersilahkan mifti shay ini laisa kamithli shay ini kita dapati hanya berlaku pada ulama tafsir mutaakhirin especially semakin gulu seorang ahli tafsir itu dalam qawaid ataupun dalam ilmu kalam maka semakin ributlah dia punya tafsiran itu pada uh, Uh, isu ini. Ya. Tapi kita dapat oleh ulama ulama salaf tidaklah begitu ribut berkenaan dengan uh, ayat ini. Dan mereka tidak, tidak ada isu. Bahkan mereka mentafsirkannya seolah macam dia satu ayat yang jelas makna. Tidak ada kesamaran pada mereka. Tapi kalau kita baca tafsiran ulama khalaf, seolah macam ayat lain zakat misli ini sangat, sangat mutasyabihat. Tapi kita tengok ulama salaf, bagi mereka itu, itu jelas. Ya? Tidak ada isu pada mereka. Kenapa begitu? Hari kita, mungkin kita boleh baca apa yang dibawa oleh Musa ini. Mungkin dia ada taujih ya? yang lebih akrab. أنا مصالح تدقى تدقى يعني آه علم لتلبية <applause> الطريق الأول هو أدنى الطريقين إلى فهم الجمهور أنه لو قيل ليس مثله شيء لكان ذلك نفياً للمثل المكافئ وهو المثل التام المماثلة فحسب إذ إن هذا المعنى هو الذي ينساق إليه الفهم لفظ المثل عند إطلاقه وإذا لدب إلى النفس دبيب الوساوس والأوهام أن لعل هنالك رتبة لا تضارع رتبة الألوهية ولكنها تليها وأن عسى أن تكون هذه المنزلة للملائكة والأنبياء أو للكواكب وقوى الطبيعة أو للجن والأوثان والكهان فيكون لهم بالإله الحق شبه ما في قدرته أو علمه وشرك ما في خلقه أو أمره فكان وضع هذا الحرف في الكلام إقصاء للعالم كله من المماثلة وعما يشبه المماثلة وما يدنوع منها كأنه قيل ليس هناك شيء يشبه أن يكون مثلا لله فضلا عن أن, أن يكون مثلا له على الحقيقة وهذا باب من التنبيه بالأدنى على على حد قوله تعالى فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما nahyan an yaseer al-adha sarihan wa amma fawqa al bi tariq al-ahrar apa yang muslim sebut ni kalaulah ulama ani kalam tidak terlalu fokus pada isu apa kaedah sifat tuhan yang diperbuat itu dan mereka kembali kepada siyakul ayat fungsi kaf ini akan nampak jelas macam yang disebut oleh musannif ayat kata <tuh> ya kita ambil ayat tu pada hujung ayat sebelah ayat 10 penutup ayat 10 Zalikumullahu Rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Fatirus samawati wal ardu جعل لكم من انفسكم ازواجا ومن الانعام ازواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والارض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Innahu bi kulli shay'in alim. Kalau kita tengok siakul ayat, ayat ni untuk mentakrirkan tauhid apa? Ha, mungkin ya. Ayat ni datang nak mentakrirkan pada asalnya ialah takrir tauhid uluhiyah. Entabihu jadi dah. Karena inilah tauhid yang menjadi matlamat penjelasan Al-Quran. Betul tak? Ah, Dia kata, Allah Ta'ala kata, Zalikumullahu Rabbi. Allah suruh Nabi kata kepada orang mukmin, Wa makhtalaftum fihi min shayin hukmu ila Allah. Apa jua perkara yang kamu bercanggah pandangan padanya, hukumnya hendaklah kembali kepada Allah. Allah akan tentukan hukum. Apa yang kamu bercanggah dengan orang musyrikin, dengan kamu berbeza tentang apa? tentang tauhid dan syirik ni lah. Kan? Maka hukumnya kembali kepada Allah. Allah akan tetapkan ganjaran dia kepada orang yang tauhid, hukuman kepada orang yang syirik. Demikian itulah zalikumullahu rabbi. Demikian itulah Allah sembahan yang benar yang dia juga adalah penjagaku. Alaihi tawakkaltu. Hanya kepada dia sahajalah aku bertawakal. Wa ilaihi unib dan kepada dia sahajalah aku kembali menyerah diri. Tahiluhiyah, cerita pasal ibadah. Menesakan Allah dalam ada ifradullah ta'ala bitawakuli wal inabati. Kemudian ditegaskan kenapa hanya Allah sahaja yang berhak untuk kita bertawakul dan inabah kerana dia fatirus samawati wal Ardh. Dialah yang mula menciptakan. Dialah sahaja yang menciptakan langit dan bumi. Tidak ada yang mencipta langit dan bumi lainkan dia ja'ala min anfusikum azwaja dia menjadikan daripada jenis kamu pasangan min anfusikum azwaja ha? min anfusikum daripada jenis kamu manusia kahwin dengan manusia tak ada kahwin dengan jin tak ada kahwin binatang tak ada kahwin dengan pokok wa minal an'ami azwaja dan daripada binatang-binatang pun ada pasangan yang sejenis dengan dia lembu pasangan lembu ayam dengan ayam itik dengan itik ikan dengan ikan yazra'ukum fih dia menebar luaskan kamu di muka bumi ini di langit di bumi ya laisa kamithlihi shay' wa huwa as basir dia ada sesuatu pun yang setaraf yang seumpama dengan dia ialah pemilik langit dan bumi. Lahu maqalidu samawati wal ardh ya basutu ar-rizqa liman yasha' wa yaqdir innahu bikulli syai'in. Dia yang memberi rezeki, yang melapangkan, yang menyempitkan rezeki. Maha mengetahui akan segala sesuatu. Tengok Musa ni kata apa. Ya. Kerana dia kata, kalau Tuhan kata dalam ayat ini, laisa mislihi syai'. Tiada seperti Tuhan itu sesuatu. Tiada seperti Tuhan itu sesuatu. Tuhan tu directly tak ada satu dengan sama dia. Tentulah ini adalah menafikan lil mithlil mukafiq. Kerana mithil apa beza Mithlu apa beza dengan nid beza mithil adalah penafian yang paling tinggi. Ha? Kerana mithlu ialah yang menyamai Tuhan dari segala segi. Kalau dikatakan laisa mitsi li syai laisa mitsi laisa mithluhu syai Pertama kita nak bagi tahu dari segi akidah orang musyrikin ada tak orang musyrikin yang kata ada dalam alam ni sesuatu yang memang sama tara dengan Tuhan memang tak ada Tapi benar ni di luar daripada jangkauan akliyah zihniyah ahli kalam tak jumpa ni Betul tak isu Okey, ayat ni kita kena faham fasahahnya satu ayat ialah bila dia bersesuaian dengan mukhafaf. Dia bertepatan dengan orang yang kita bercakap. So orang yang kita bercakap kena diambil kira dalam konteks. Ah, subhanallah. Okey. Jadi kena kita meraikan mukhafaf ayat ini. Orang musyrik. Ada ada orang musyrik yang kata dalam alam ni ada sesuatu yang memang sama tara tepat exactly same dengan Tuhan. Memang tidak ada dalam alam ni mana-mana orang musyrik cakap macam tu Tidak ya tak? Tak ada. Tak wujud. tak wujud. Fir'aun pun tak cakap macam tu. Fir'aun dia kata ana rabbukum ala. Dia tak kata ana rabbul ala. Ha, dia kata ana rabbukum ala ala. Aku pemerintah kamu yang tertinggi. Undang-undang aku sahaja yang boleh berjalan dalam negeri ini. Musa nak suruh aku pakai undang-undang baru datang daripada Tuhan dia. Tak boleh. Dan eh, Fir'aun tak berani kata dia yang cipta langit bumi apa sahaja. Tak. Sebab so, kalau cakap gitu nampak sangat bohong Ha, kan? Ha. Sebab tu dia kata. Kalau dah Tuhan cakap macam itu. Laisa mislu syait sahaja akan termasuklah pada waswas dan sangkaan. Boleh jadi di sana ada derjat yang tidak sama dengan ketuhanan uluhiyah tetapi bawah sikit taraf. Iaitulah sembahan-sembahan yang dianggap syufa'a orang tengah. Dan inilah yang nak dinafikan dalam ayat ini. Bukan nak nafi. Tuhan bukan nak nafi benda yang orang tak cakap nak buat apa. Tak nak? Dalam Quran tidak ada cerita pasal ini uh, penafian ada pencipta sesuatu Allah apa pasal semuanya cerita pasal uluhiyah tauhid ibadah yang Tuhan nak nafi ialah ni wusaqa ni sembahan hak tengah ni nabi malaikat kubur tok wali segala tunggai batu segala tunggai kayu hak ni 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 yang kata lain sa kami selih syai ni kan ah ha. hak ni yang Tuhan nak nafi nak nafi Nak nafi Sesuatu yang setara-setara dengan Tuhan Tuhan yang kedua Yang sama sifatnya, sepenuhnya 100% dengan Tuhan Memang tidak ada manusia dalam alam ni Yang beretekat macam tu Setan pun tak etekat macam tu Jin pun tak etekat macam tu Fir'aun pun tak etekat macam tu Ay, Nak buat apa? Tak perlu Yang nak kena nafi ni Ialah ni Syufa'a, wasata yang dijadikan orang tengah dalam ibadat ni. Ah, jadi <coughs> kalau ti, kalau itu takut nanti anggapan memanglah tidak ada satu pun yang sama yang setara dengan Tuhan. Kan? Tapi mungkin ada yang derajatnya bawah sedikit daripada Tuhan, tapi mereka ini adalah perantara untuk kita dalam beribadah lebih tinggi daripada kita. Jadi anggapan ini yang Tuhan nak buang daripada jiwa manusia yang khurafat, jiwa manusia yang musyrik. Ya. Ah. <tuh> nak buang sangkaan kata di sana ada manusia yang boleh sama standard dia dengan Tuhan dari segi uh, pemerintahan, dari segi buat undang-undang ke, dari segi Uh, minta hajat ke dari segi tawakul kah? kan alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib ini ini ayat sebelum ni kena ra'i ha maka letak huruf ini adalah menghapuskan membuang seluruh alam daripada persamaan daripada apa yang menyamai yang setara dengan Tuhan tidak ada laisa kamithlihi syai' tiada sesuatu pun yang seumpama setara Tuhan. Yang seumpama, umpama Tuhan. Umpama Tuhan ni siapa? Inilah Nabi, Wali, mereka yang dianggap. Yang dianggap oleh manusia musyrikin, kufar khurafat sebagai demigod. Dia tak kata dia pun ni god. Demigod. Mislul, mislul ilah. Dia tak. Dia bukan laisa fi batil ilah bukan setara dengan tuhan tapi dia misil ilah dia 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 nak hampir sama dengan tuhan yang ni yang nak lagi laisa kamis laisa kamis bihi laisa kamis ni hak bawah ni segala tok wali tok pawang tok bomo tok dukun tunggu kayu tunggu batu segala patung berhala hak ni ni yang dikatakan misil ilah ini yang ni yang nak nafikan nak ah ha. Ha? Jadi dengan Tuhan kata laisaka mithlihi syai. Menafikan semua benda ni, sembahan-sembahan selain Allah Taala ini. Eh kalau ini pun tidak ada, apatah lagi Tuhan itu sendiri. Ha? Kalau yang setara ya dengan umpama Tuhan pun tidak ada, apatah lagi umpama Tuhan, apatah lagi yang setara dengan Tuhan itu sendiri. Ya. Jadi ini adalah daripada bab, Syekh kata daripada bab qiyas aula. Sebut yang rendah untuk bagi yang di atas. Bahkan kita kata bukan sekadar kerana memang itulah tujuan ayat ini. Tujuan ayat ini memang untuk menafikan mithlul ilah. Amsalul ilah. Umpama-umpama Tuhan. Bukannya Tuhan itu sendiri. Kerana manusia semua mentauhidkan Allah dalam rumbiah. Ayat ini cerita pasal فنفيان ترهنى شريك دلال أولوية للعبودية عليه توكلت وإليه أنيب آية 10 فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثلي شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر Innahu bi kulli shay'in alim. Dan kita kena tengok ayat 9 sebelum itu. Ayat ini datang pada mencela perbuatan mensyirik Allah dalam ibadah. Ayat 9, Tuhan kata ani takhazu min dunihi awliya. Adakah mereka mengambil selain Allah sebagai sembahan-sembahan? Penolong-penolong, ya? فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير كنا هذا هنا يعني يا غمتي تدي كه دي سني بكن تمهان مما أي أني نتمنى من فيك في الألوهية في حق العبادة يعني مما إتولى شغب شكا تلا أدا لينا ها سبحان الله أي كتفنا بالك Pertama, bila kita nak pahayat ni, kena buang mentaliti ahli kalam. Kalau kita mentafsir dengan mentaliti ahli kalam, memang ayat ni akan jadi kecoh, jadi ribut. Gunakan mentaliti ahli sunnah wal jamaah, mentaliti orang Islam, sah sahabat tabi'in dan tabi'in sahabat tabi'in tabi'in tidak ada masalah dengan ayat ni. Ah, okay, baik. Kita sudah terajak masa. Nak tafi bihadal qadam. Eh, kita akan ambil nanti yang استرزيع شاء الله تعالى أكي. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.